Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Cikgu harap anda semua sihat dan sejahtera. Tajuk yang akan cikgu kongsikan pada hari ini ialah Wang untuk tahun 2. Boleh cikgu tanya, siapa suka kumpul wang kertas? Ada sesiapa hobinya mengumpul wang kertas? Di paparan ini, cikgu telah kumpulkan beberapa mata wang Malaysia berbentuk wang kertas terdahulu. Cantik kan? Unik kan? Ha, boleh cikgu tanya siapa pertama kali nampak mata wang Malaysia ini? Ya ke? Tak apa, jangan risau. Murid-murid boleh mendapatkan info berkaitan mata wang Malaysia seperti yang cikgu paparkan tadi di laman sesawang ini. Baiklah, murid-murid yang cikgu kasih sekalian. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama, murid-murid akan dapat mengenal pasti wang Malaysia hingga RM100. Kedua, murid-murid dapat menentukan nilai wang hingga RM100. Dan murid-murid juga akan dapat menguruskan kewangan secara efektif sebagai asas kepada simpanan dan perbelanjaan. Cuba kita lihat paparan ini. Dalam paparan ini menunjukkan mata wang Malaysia dalam bentuk shilling. Murid-murid kenal tak duit shilling? Mari kita lihat paparan ini. Paparan ini menunjukkan ciri-ciri yang ada pada duit shilling. Ciri-ciri yang ada pada duit shilling 5 sen dan 10 sen adalah nombor, berwarna perak, berbentuk bulat dan mempunyai gambar bunga raya. Manakala ciri-ciri yang ada pada duit shilling 20 sen dan 50 sen pula adalah nombor yang tertera pada duit shilling tersebut berwarna emas, mempunyai gambar bunga raya dan berbentuk bulat. Mari kita kenali pula mata wang Malaysia dalam bentuk kertas. Lihat paparan ini. Aha, terdapat pelbagai mata wang Malaysia dalam bentuk wang kertas. Ada sesiapa yang boleh terangkan kepada cikgu ciri-ciri mata wang Malaysia dalam bentuk wang kertas? Bagaimana murid-murid hendak mengenal pasti ciri-ciri wang kertas tersebut? Ada sesiapa yang ingin menjawab pertanyaan cikgu? Apa? Perbezaan wang kertas adalah warna wang kertas tersebut. Ada jawapan lain? Tak mengapa. Mari cikgu bantu murid-murid perhatikan warna, corak, ukuran dan nombor yang terdapat pada wang kertas tersebut. Cuba murid-murid perhatikan ciri-ciri wang kertas di paparan ini. Antara ciri-ciri yang terdapat pada wang kertas RM5 ialah mempunyai nombor 5, terdapat gambar bunga raya,
logo Bank Negara, berwarna hijau dan mempunyai gambar burung enggang. Manakala, ciri-ciri yang terdapat pada wang kertas RM10 pula adalah mempunyai nombor 10, gambar bunga raya, logo Bank Negara, berwarna merah dan mempunyai gambar bunga refleksia. Baiklah, boleh murid-murid nyatakan pada cikgu apakah ciri-ciri wang kertas RM20 pula? Wah, hebatnya! Betul! Ciri-ciri yang terdapat pada wang kertas RM20 adalah mempunyai nombor 20, gambar bunga raya, logo Bank Negara, berwarna jingga dan mempunyai gambar penyu. Boleh cikgu tanya, di Malaysia, negeri manakah yang terkenal dengan penyu? Wah, hebatnya! Betul, negeri Terengganu. Tapi, terdapat juga penyu mendarat di pantai di beberapa buah negeri-negeri lain seperti Pahang dan Melaka. Seterusnya, mari kita bincang bersama ciri-ciri wang kertas RM50 pula. Lihat paparan ini. Melalui paparan ini, ciri-ciri yang terdapat pada wang kertas RM50 adalah mempunyai nombor 50, gambar bunga raya, logo Bank Negara, berwarna hijau biru dan mempunyai gambar kelapa sawit. Akhir sekali, mari kita lihat pula ciri-ciri wang kertas RM100. Ciri-ciri yang terdapat pada wang kertas RM100 adalah mempunyai nombor 100, gambar bunga raya, logo Bank Negara, berwarna ungu dan mempunyai gambar Gunung Kinabalu. Di sini, cikgu kongsikan bersama murid-murid jadual ciri-ciri wang kertas Malaysia yang telah kita bincangkan tadi. Aha, sekarang cikgu nak uji pula sejauh mana murid-murid cikgu dapat menentukan nilai wang. Baiklah, di atas meja ini terdapat beberapa wang kertas dan wang shilling. Boleh murid-murid bantu cikgu nyatakan berapakah nilai wang cikgu ini? Aha, bijaknya. Betul, duit yang ada di atas meja ini ialah RM32.50. Mari kita kira sama-sama. Mula-mula, kita susun duit ini mengikut nilai mata wang yang sama. Ada 3 keping wang kertas RM10, 2 keping wang kertas RM1 dan 1 keping wang siling 50 sen. 3 keping wang kertas RM10 sama nilainya RM30. 2 keping wang kertas RM1 sama nilainya RM2. Dan 1 keping wang siling 50 sen nilainya 50 sen. Maka nilai wang yang ada di atas meja ini ialah
RM32.50. Tahniah buat murid-murid yang berjaya mengira dengan tepat nilai wang ini. Aha, bagi menguji kefahaman murid-murid tentang nilai wang, lihat paparan ini pula. Melalui pemerhatian murid-murid, boleh murid-murid nyatakan pada cikgu nilai wang tersebut? Wah, bijaknya. Betul, nilai wang yang dipaparkan adalah RM47. Di mana terdapat 4 keping wang kertas RM10, sekeping wang kertas RM5 dan 2 keping wang kertas RM1. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya mendapat jawapan yang tepat. Baiklah, cikgu teruskan satu lagi soalan. Cuba murid-murid jawab. Hebatnya, cepatnya dapat jawapan. Baik, kita semak sama-sama ya. Adakah jawapan murid-murid tepat? Terdapat sekeping wang kertas RM50. Bermakna RM50. Sekeping wang kertas RM5 bermakna RM5. 3 keping wang kertas RM1 sama nilainya RM3 dan 3 keping wang 20 sen nilainya 60 sen. Maka nilai wang yang dipaparkan adalah RM50 tambah RM5 tambah RM3 dan tambah lagi 60 sen menjadi RM58.60. Murid-murid yang cikgu sayangi, sebagai latihan pengukuhan, cuba murid-murid jawab soalan berikut. Baiklah, pelbagai jawapan yang boleh murid-murid nyatakan. Apa yang penting, murid-murid kena mahir dan memahami nilai wang tersebut. Murid-murid juga boleh menjalankan aktiviti pertukaran wang yang sama nilai secara berpasangan. Sama ada semasa di rumah bersama keluarga mahupun bersama rakan-rakan. Cikgu sarankan murid-murid menggunakan wang mainan semasa perbincangan ya. Terima kasih Mama. Duit belanja saya hari ini adalah RM5. Nak beli apa ya di sekolah nanti? Aha, melalui video tersebut, boleh cikgu tanya satu soalan? Berapa wang saku yang murid-murid dapat untuk wang belanja di sekolah? Berapa? Sama? RM3. Aha, tak mengapa. Cikgu yakin murid-murid yang bersama dengan cikgu pasti mendapat sejumlah wang saku untuk dijadikan wang belanja di sekolah. Betul tak? Bagaimana pula murid-murid menguruskan wang tersebut secara berhemah? Mari lihat paparan ini. Paparan ini menunjukkan kepentingan merancang dan mengurus wang secara berhemah. Melalui budaya merancang dan mengurus wang dengan teratur, sistematik dan berterusan, murid-murid akan mendapat banyak faedah. Antaranya, pertama,
boleh mendapatkan sesuatu barang yang diingini. Kedua, menjadikan amalan membuat simpanan secara menabung. Ketiga, membantu ahli keluarga, adik, kakak, abang mahupun ibu bapa. Keempat, mengelakkan amalan berbelanja berlebihan. Dan kelima, bagi mengelakkan budaya pinjam-meminjam. Aha, comelkan tabung cikgu. Agaknya, kenapa cikgu pilih tabung ini ya? Cikgu pilih tabung comel ini kerana cikgu nak berikan galakan kepada murid-murid untuk menabung setiap hari bagi memupuk minat untuk menyimpan wang. Sebenarnya, cikgu ada banyak jenis tabung. Setiap tabung ada kepentingan atau fungsi tertentu. Hari ini, cikgu akan membuat perkongsian dengan murid-murid cara membuat simpanan dengan bijak. Mari lihat paparan ini. Melalui amalan membuat simpanan, murid-murid akan mengurus wang yang diperolehi dengan cara berjimat. Bagaimana ya? Apa yang cikgu maksudkan simpanan dengan cara berjimat ialah, sebagai contoh, video yang telah cikgu kongsikan sebentar tadi, seorang murid yang sedang memikirkan apa yang perlu dia beli sesampainya di sekolah. Murid tersebut seharusnya merancang dengan bijak dengan membuat perbandingan harga sebelum berbelanja. Contohnya, Israel mempunyai 3 pilihan dalam menentukan menu apa yang boleh dibeli semasa waktu rehat semasa di sekolah. Sewaktu membuat pilihan, Israel perlulah berbelanja dengan cara berjimat. Dia boleh memilih menu yang lebih jimat di antara nasi lemak, donat dan juga roti. Pada pendapat murid-murid, apakah menu yang disukai dan mengenyangkan tetapi hanya memerlukan wang yang sedikit? Boleh murid-murid bantu Izrayan? Tanya, anda berjaya membantu Izrayan berbelanja dengan berjimat. Seterusnya, murid-murid perlulah menggunakan wang simpanan dengan cermat. Duit yang disimpan, hendaklah murid-murid gunakan pada benda yang penting. Selain itu, amalan menyimpan wang ini juga dapat memupuk semangat menabung untuk mendapatkan sesuatu. Contohnya, mari kita lihat paparan ini. Zamri ingin membeli permainan kereta kawalan jauh. Dia ingin menggunakan wang simpanannya sendiri tanpa meminta wang daripada ibu atau bapanya untuk membeli permainan tersebut. Apa yang harus Zamri lakukan? Aha, betul. Zamri perlulah menanam semangat menabung untuk mendapatkan sesuatu dengan membuat simpanan secara berterusan.
Bagaimana ya? Senang saja. Harga kereta kawalan jauh tersebut adalah RM49.90. Sekiranya Zamri menyimpan wang sakunya sehari RM1, dalam tempoh 50 hari, Zamri dapat membeli permainan tersebut menggunakan wang sakunya sendiri tanpa menyusahkan ibu bapanya. Murid-murid sekalian, murid-murid perlulah bijak memperbagaikan tabung simpanan. Tapi kenapa? Ini kerana membuat simpanan ini bukan saja tertumpu kepada simpanan di dalam bekas, tabung, simpan di dalam sampul surat dan sebagainya. Konsep simpanan yang paling bermakna ialah menjadikan simpanan wang murid-murid tersebut disimpan ke institusi bank. Ianya bukan sahaja sebagai tempat menyimpan wang dengan selamat, malahan menjadikan sumber kewangan tambahan sekiranya disimpan di dalam bank, kerana setiap institusi perbankan akan memberi pulangan sebagai faedah. Bagaimana ya? Cuba lihat paparan ini. Tahukah murid-murid, dengan menabung wang simpanan ke institusi pembankan seperti tabung pendidikan, insurans pendidikan dan amanah saham menjadikan wang yang murid-murid simpan lebih bernilai kepada murid-murid di masa akan datang? Baiklah. Bagi memastikan murid-murid dapat merancang dan mengurus wang dengan berhemah, murid-murid juga disarankan membuat catatan wang yang diterima, disimpan dan dibelanjakan. Mari lihat paparan berikut. Melalui paparan ini, murid-murid boleh membuat perancangan kewangan lebih bijak. Merancang kewangan untuk kehidupan masa hadapan. Murid-murid perlu bijak menentukan perbelanjaan tersebut sama ada perbelanjaan untuk keperluan ataupun untuk kehendak sendiri. Amalan ini bukan sahaja memberikan kesedaran kepada murid-murid sejauh mana penjimatan yang murid-murid telah lakukan, tetapi murid-murid juga dapat mengetahui baki wang yang disimpan. Baiklah. Sebelum cikgu menamatkan perkongsian ilmu pada hari ini, suka cikgu mengingatkan kembali murid-murid objektif pembelajaran yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Pertama, mengenal pasti wang Malaysia hingga RM100. Kedua, menentukan nilai wang hingga RM100. Dan ketiga, menguruskan kewangan secara efektif sebagai asas kepada simpanan dan perbelanjaan. Pesanan cikgu, gunakanlah segala ilmu yang dipelajari hari ini untuk kegunaan kehidupan seharian, bukannya untuk menjawab soalan sahaja. Semoga bertemu lagi. Bye!